Mari kita tengok contoh 12 soalan struktur yang ada di muka surat 12. Soalan ini kita kena memahami dulu masalahnya ayat demi ayat. Okay, gambar di atas ialah mesin pemberi makanan ikan secara automatik dan spesifikasinya. Engwei menetapkan pemberian makanan ikannya 4 kali sehari. Pemberian makanan yang pertama pada pukul 7.35 pagi, pada pukul berapakah ikan itu diberi makanan untuk kali yang ketiga? Jadi, kita tahu satu hari ada 24 jam. Kalau dia bagi tahu 4 kali sehari, maksudnya 24 jam itu kita bahagi dengan 4. 4 kali ini. Kita tahu 6 jam. Maksudnya setiap selang 6 jam itu dia akan bagi makanan untuk ikannya. Kan? Okey. Dan kita tahu pemberian makanan yang pertama ialah pukul 7.35 pagi. So, 7.35 pagi. Ini ialah kali pertama. Selepas itu, selepas 6 jam, dia bagi makanan lagi. Okay, ini kali kedua. Ini pertama. Ini kedua. Lepas 6 jam lagi, dia bagi makanan kali ketiga. Lepas 6 jam lagi, dia bagi makanan kali keempat. Sekarang kita nak cari ini kali ketiga itu pukul berapa. Jadi saya pakai cara pola dan jujukan. Saya tulis kali pertama saya wakil dengan T1. Ialah 7.35 pagi. Kali kedua ialah 7.35 pagi tambah 6 jam. Kan? Dia sama dengan 13.35 ini ialah dalam bentuk dalam sistem 24 jam. Kita tukar dia dalam bentuk sistem 12 jam ialah di 1 pukul 1.35 petang. Lepas itu ini kali kedua. Kita cari kali ketiga, T3 ini ialah 1.35 petang tambah 6 jam. Okay. Dia sama dengan 7.35 malam. Jadi kita pun boleh tulis di sini, maka ikan diberi makanan kali ketiga pada 7.35 PM. Okey. So, mari kita cuba, jom cuba 1.3 soalan 9, 10 dan 11. Terima kasih.